Elaun pasukan sukarelawan polis dinaikkan RM2 berkuat kuasa serta merta. Timbalan Perdana Menteri ketika mengumumkan perkara itu menjelaskan keperluan adalah bersesuaian dengan kenaikan yang diumumkan bagi pasukan angkatan sukarelawan persekutuan lain sebelum ini. Kenaikan ini berkuat kuasa serta merta. Mudah-mudahan akan lebih ramai lagi penyertaan di dalam pasukan sukarelawan ini untuk memberikan motivasi dan semangat yang baru. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menyatakan demikian pada majlis perasmian Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Star dekat Alostar Kedah. Hadir sama Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Bashir Ahmad Hanifah, Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun dan Ketua Polis Kedah Datuk Zainal Abidin Kasim. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid semalam telah mengumumkan kenaikan allowance askar watania dari RM7.80 kepada RM9.80 sejam bagi pegawai dan RM6 kepada RM8 sejam bagi anggota.